Assalamualaikum. Ini The Tulen untuk Salmon Discover episod 3. Hari ini aku nak bincang mengenai AFF Suzuki Cup di mana Harimau Melaya telah berjaya melayakkan diri ke perlawanan akhir bertemu Vietnam pada 11 dan 15 Disember ini. Macam-macam cerita dibincangkan daripada tiket yang berharga RM50 jadi RM500, jumlah tiket RM40,000 yang dijual di Stadium Bukit Jalil katanya tak sampai pun RM40,000. Tapi kita tak nak bincang mengenai itu. Sebab tu bukan kerja aku. Aku tak tahu apa yang berlaku sebenarnya. Aku nak bawa korang untuk kita sama-sama lihat reaksi rakyat Malaysia dan juga sejauh mana rakyat Malaysia tahu mengenai sejarah AFF Suzuki Cup. Jom kita saksi. Love you, Malaysia! Helen. Vietnam? Helen. Safi Rahim. Safi. Safi Malaysia. 20 minutes later. Mak Yu. Saya betul betul Mak Syarul. Okey betul. Ini Syarul. Mak Yu. Tan Cheho. Apa ni? Tan Cheho. 2010. Okey. 2010 kan? Kata silap 2010. Dah, 2010. Love you, Malaysia! Oh, susah tak lah? Tak gig up lah. Tak apa? Ada... Tiger. Tiger Cup. Itulah dia reaksi daripada rakyat Malaysia mengenai AFF Suzuki Cup. Kita akan bertemu Vietnam pada 11 Disember ini. Aku harap Malaysia akan menang. Sama-sama kita doakan kejayaan Harimau Melaya. Jangkaan aku, Malaysia akan menang di Bukit Jalil 3-0. Kita akan bawa bekalan selesa untuk berdepan Vietnam. Apa ramalan korang? Komen di bawah, share dan like. Tentu lain.